Nama saya Cikgu Siva Balan, mengajar Matematik Tambahan Tingkatan 5 di SMK Pahi, Kuala Kerai, Kelantan. Bagaimana menggunakan petua pendarapan? Katalah saya gunakan perkataan brine tadi. Saya nak menggunakan petua pendarapan. Apa saya buat? Saya gunakan 1, 2, 3, 4 lima petak. Sebab ada lima huruf. Kalau ada enam huruf atau enam digit, enam petak. Tujuh digit, berapa petak? Tujuh dan sebagainya. Baik, apa yang saya boleh buat ialah, yang ini tanpa syarat. Menyusun semua huruf dalam perkataan brine, B-R-I-N-E, tanpa syarat. Tanpa syarat bermaksud saya boleh ikut suka hati saya lah. Saya boleh susun, letak B dulu, letak R dulu, letak I dulu. Suka hati saya. Itu panggil tanpa syarat. Saya di, di petak pertama ini, saya boleh meletakkan huruf B. Apa lagi boleh letak? R. R. Lagi? I. I. Lagi? A. N. dan e. e. Saya letakkan ini, saya, saya bulatkan. Seolah-olah inilah huruf yang saya boleh letakkan di petak pertama Di sini ada berapa pilihan saya ada? Lima Saya boleh letak mana-mana satu yang saya suka So saya ada lima pilihan Lima pilihan Bukan kita letak lima-lima serentak ya Satu petak, satu huruf Yang ini kita ada lima pilihan Katalah huruf mana kamu nak pilih dulu? B. B. Okey, katalah kita dah guna huruf B di petak pertama. Jadi saya pangkah dulu. Ada lagi berapa huruf? Empat. empat. Ada empat. Apa itu? R I N E. -I -N -E. I. Saya tak perlu tulis. Saya letak sini empat. Apa huruf yang kamu guna sekarang? R. Nak guna R juga? Okey, gunalah R. Dah tinggal lagi berapa? Tiga. Tiga. Tulis sini. Tiga, saya nak guna i, tinggal lagi dua, kemudian potong lagi tinggal satu, kemudian kita darab saja lima darab empat darab tiga darab dua darab satu berapa? Seratus dua puluh. Bilangan cara ialah seratus dua puluh. Katalah saya sekarang ni saya nak buat enam huruf atau enam digit. Ifah, berikan satu nombor enam digit. Tujuh. Tujuh. Lapan. Lapan. Enam. Enam. Lima. Lima. Empat. Empat. Tiga. Tiga. Enam kan? Enam digit. Okey, terima kasih. Sekarang, saya nak menyusun enam digit ini tanpa syarat. Berapa petak saya perlu buat? Satu, dua, tiga, empat, lima, Enam. Enam petak. Petak pertama, saya boleh letakkan berapa pilihan? Enam pilihan. Saya boleh letak nombor tujuh, nombor lapan, nombor enam, nombor lima, nombor empat, nombor tiga. Ada enam pilihan. Katalah, ingatlah jangan jangan keliru dengan enam ini dan enam ini. Faham? Enam ini apa ni? Menunjukkan bilangan. Bilangan cara. Enam ini ialah digit. Jangan keliru. Enam cara. Katalah saya sudah menggunakan nombor lapan. Saya letakkan nombor lapan dulu. Tinggal lagi berapa cara? Satu, dua, tiga, empat, lima cara. Katalah kali kedua pula saya gunakan nombor tiga. Dah guna. Saya sudah letak dekat nombor tiga. Ada berapa cara lagi? Empat. Hapuskan satu lagi nombor. Pilih satu nombor. Tinggal lagi. Ya. Tiga. Kemudian. Dua. Kemudian. Satu. satu. Darat. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Darat. Enam, darat lima, tiga puluh, seratus dua puluh, tiga ratus enam puluh, tujuh ratus. Ada tujuh ratus dua puluh cara menyusun enam digit ini kita ada 720 cara. Apa akan berlaku kalau katalah saya nak kita dah faham kan? Kita boleh susun dengan gunakan petak. Tapi penggunaan kaedah petak ni bukannya sesuai sangat bila uh, terlalu banyak. Kita ada cara-cara lain. Contohnya tadi saya mulakan semula perkataan brine ini. Tadi saya tunjukkan Lima darab empat darab tiga darab dua darab satu kita dapat seratus dua puluh cara. Baik kita juga oleh kerana kita nak menyusun semua huruf tanpa syarat. Bila saya kata susun tanpa syarat kita boleh gunakan kaedah petua pendarapan ataupun lima faktorial. 5 faktorial. Ada di kalkulator kamu. Cuba lihat simbol kalkulator, simbol faktorial di kalkulator kamu. Jumpa tak? Di mana tu? Shift shift x songsang. Nampak ke kunci ni? Ini dipanggil X Song Sang. Bahasa Inggerisnya ialah Sekarang cuba tekan kalkulator Shift 5 faktorial Ada kan 5 faktorial Tekan sama dengan 120 Sama kan Sama Kalau saya beri 6 huruf berbeza P R M L T E F 6 huruf Berapa 720 Iaitu 6 Faktorial 720 20. Kalau tujuh huruf A, M, N, P, T, F, G. Tujuh huruf. Berapakah bilangan cara menyusun tujuh huruf itu? Tujuh faktorial. Tujuh faktorial cara berapa? 5,040 cara. Sesuatu yang memang tak dapat kita bayangkan. Kalau kita buat, mungkin dua hari tak siap. Mungkin siap, tapi salah. Sebab mungkin kita tertulis dua yang sama atau tiga yang sama sebab kita tak boleh menyusun 5040 cara. Tidak mungkin. Okey. Ada soalan? Sir, ada tak rumus untuk pilih atur? Rumus untuk pilih atur. Okey, tadi saya telah terangkan dua cara iaitu kaedah pendarapan, betul pendarapan. Saya juga telah terangkan menggunakan factorial. Satu cara lagi ialah menggunakan rumus. Rumus ni ialah n p r. N bilangan yang ada, p ialah permutation ataupun pilih atur r berapa yang kita nak susun. Contohnya kita saya berikan satu nombor eh satu uh, lima digit Enam, tiga, 8 4 2 Saya hendak menyusun semua digit ini dalam satu barisan bukan bulatan bulatan lain pula satu baris bila saya gunakan rumus kita ada 5 nombor n kamu 5 r pun nak 5 so 5 p 5 caranya boleh gunakan kalkulator 5 shift Shift darab 5 sama dengan 120. Jadi kita telah, saya telah terangkan tiga cara sebenarnya. Ada tiga cara. Tiga cara. Pendarapan, factorial, rumus. Tetapi kita lebih berminat pada pendarapan dan factorial sebab dua cara ini lebih mudah untuk menyelesaikan soalan melibatkan pilih atur. Pilih atur ni gunakan dua cara ni lebih mudah. Sebab nanti minggu depan kita nak belajar menggunakan syarat. Bila ada syarat, kalau akan menggunakan rumus, lebih susah. Contohnya, kita gunakan enam, enam huruf. A, B, C, D, E, F. Enam huruf. Saya nak susun semua enam huruf ini tanpa syarat. Kalau saya gunakan rumus 6P, enam, 6. Enam. Berapa jawapannya? 720. 720. Kalau saya nak gunakan kaedah faktorial, 6 faktorial, 720. 720. Kalau guna kaedah petak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, pendarapan, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Darab sama dengan 720. 720. Jadi saya telah terangkan kita boleh menggunakan tiga cara untuk menyusun huruf atau nombor dalam pelbagai cara. Sekarang saya hendak menguji pemahaman kamu. Saya nak kamu keluar ke depan, saya akan berikan uh, soalan di papan putih. Kamu akan keluar ke depan dan menjawab. Selepas penerangan pelajar diberikan latihan secara hands on. Pelajar akan keluar ke hadapan untuk mencuba menjawab soalan yang diberi oleh guru. Dan di situ cikgu dapat membetulkan kesilapan yang dilakukan oleh pelajar. Dengan cara itu pelajar boleh lebih faham. Jika mereka melakukan kesilapan, cikgu boleh membetulkan kesalahan mereka secara hands on. Okey. Di sini sengaja saya gabungkan huruf dan nombor. Saya nak kamu menyusun, susun semua digit atau nombor tanpa syarat dalam satu baris. Faham? Baik, saya nak tiga orang keluar ke depan secara sukarela untuk menjawab soalan A, B dan C. A. Okey, Fatim. Ambil pen saya ni. B Asraf soalan C Fatimah Sekarang kita akan Semak Jawapan yang telah diberikan oleh Kawan-kawan kamu Di sini ada 6 digit 120 Betul ke? Salah Siapa buat soalan ni tadi? Fatim Fatim Jawapannya salah Siapa kata salah soalan ni tadi? Jawapannya salah Farhanabila kata salah saya nak kamu keluar ke depan. Betulkan jawapan dia. Bilangan susunan 720. Betul tak jawapan ni? Ya. Cuba kita semak. Sini ada 6 ada 6 petak sepatutnya kalau guna kaedah uh, pendarapan ni. 1 2 3 4 5 6 mula dengan 6, ada 6 cara, 5 cara, 4 cara, 3 2 dan 1. Bilangan susunan 720. Kemudian yang B ni ada 5 huruf, 3 uh, huruf dan 2 digit, semuanya ada bilangan 5. 5 4 3 2 1 darab 120 C ada ada 1 2 3 4 5 6 6 5 4 3 2 1 jawapan 720 Okey sekarang saya akan gunakan beri tiga soalan lagi kali ini pelajar murid yang keluar akan menggunakan rumus rumus atau kaedah faktorial Soalan A 4716 53 B 1872 A B dan P Q R S T Tiga orang lagi siapa nak keluar? Ya, Masrina, jawab soalan A. Soalan B, uh, Ifah Soalan C. Soalan C. Azri. Kita semak sekarang. Ada enam huruf, enam P, enam. Masterina, dia gunakan N, P, R. 720. Yang ini dia guna faktorial pula, 1 2 3 4 5 6, 6 faktorial pun 720. Yang ini dia pun gunakan kaedah faktorial 1 2 3 4 5, 5 faktorial 120. Tahniahlah kepada semua pelajar yang telah berjaya menjawab dengan betul. Sekarang kita akan buat aktiviti yang ketiga. Saya nak ketua kumpulan buka sampul 3. Di sampul 3 tu ada soalan. Saya nak kamu jawab soalan itu tanpa berbincang kali ini. Ada ada 8 soalan. Boleh mulakan sekarang. PL48ED Semua Nombor tujuh PL8ED PL48ED Kita akan bincangkan jawapannya sekarang Saya hendak uh, Kamu memberi jawapan Cari bilangan cara Berlainan semua huruf Dalam perkataan Price Boleh disusun 100 20 cara nombor 2 cari bilangan cara menyusun p l a c e d berapa cara 720, 720 cara so sebagai uh, penutup saya nak tanya soalan dulu apakah kegunaan pilih atur dalam kehidupan seharian. Siapa nak jawab dulu? Apakah kegunaan Yes Chazlin? Password pada komputer. Okey, lagi? Yes, kedua. Nombor pin pada kad ATM. Nombor pin? Lain? Nombor telefon. Nombor telefon. Nombor telefon pun boleh guna pilih atur supaya tidak ada orang yang mempunyai nombor telefon yang sama. Kalau tak, apa masalah yang akan berlaku? Kalau dua orang, nombor sama. Ada masalah kan? Okey, nombor tiga, lain, lain. Selain dia apa, nombor telefon, yes. Kairul Azhar. Nombor siri pada sesuatu produk, sir. Nombor siri pada sesuatu produk. Kalau kamu lihat nombor siri, pernah tengok nombor siri? Contohnya, kalau kamu beli telefon, atau beli komputer, atau apa saja barang yang kamu beli, cuba tengok ada satu barcode. Lepas tu ada, ada nombor siri yang di belakangnya. Supaya kita boleh membezakan produk itulah nombor siri. Mungkin satu barang yang sama, mungkin dikeluarkan di negara A dan satu lagi di negara B. Ada nombor sirinya. Lain? Kombinasi untuk kunci keselamatan. Kombinasi pada kunci keselamatan. Kalau cetolannya kalau kita ada kunci, kunci yang mangganya boleh ada nombor yang boleh dipusing-pusing tu. Kan, itu ada pelbagai nombor kombinasi supaya orang lain tak boleh buka. Pada kesuanya saya rasa berpuhati dengan apa yang telah saya sampaikan pada hari ini. Pelajar telah dapat konsep asas dalam pilih atur dan mereka dapat menggunakan konsep asas ni untuk menjawab soalan-soalan yang yang akan di dikemukakan dalam tajuk yang akan datang. Selain itu, saya juga dapat menerangkan kepada pelajar apakah kegunaan pilih atur dalam kehidupan seharian. Sebab saya nak tahu mereka tahu bahawa matematik yang kita belajar atur, yang kita belajar hari ini bukan hanya untuk menjawab soalan tapi sebenarnya ada kegunaannya dalam kehidupan seharian.